Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Antara produk techwear yang saya terlepas pandang ataupun tak sempat review ialah wireless mechanical keyboard mereka, iaitu techwear B68. Tak apalah, benda dah berlalu kan. So dekat depan saya ni ada abang dia, iaitu techwear B68 Plus. Nanti saya kongsikan dengan lebih detail apa beza antara dua adik-beradik ni. Apa beza antara techwear B68 dengan techwear B68 Plus. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia. Jom! Okey guys, memang saya nak kongsikan dengan anda apa beza antara techwear B68 dengan techwear B68 Plus ni. Tapi sebelum tu, jom kita tengok techwear B68 Plus dengan lebih dekat. So, ini kotak yang anda akan dapat kalau anda beli techwear B68 Plus. Kotak dia memang kita kata ini adalah identiti techwear tu sendiri. Untuk pengetahuan anda, techwear B68 Plus ialah satu keyboard dengan form factor 68%, ataupun kalau anda kira satu persatu key yang ada dekat keyboard ni, anda akan dapati ada 68 key ataupun 68 button. Tujuan dia tak lain dan tak bukan untuk jadikan keyboard ni sebagai satu compact keyboard. Dan sebab dia ialah untuk jimat space and senang untuk kita bawa ke mana-mana lah. Macam saya bagi tahu kepada anda yang keyboard ni compact, so tak banyak makeup yang techwear boleh buat dekat keyboard ni. Just satu logo techwear dekat bahagian hadapan frame dia. Cuma techwear pandai main dengan warna keycap. Macam saya punya ni, combination warna teal dengan turquoise memang masuk. Naik seri orang kata. But kalau anda tak suka dengan combination ni, anda suka dengan warna yang lebih cerah, anda boleh pilih satu lagi variasi yang mana still ada teal dengan turquoise, tapi dia tambah warna putih dekat angka 1 lepas ataupun number dengan dia punya alfabet. Macam anda boleh tengok dekat website dia. Lawa juga yang tu. Keycap yang dia guna jenis double shot PBT solid, lepas tu legend dia bukan jenis see-through. So cahaya tak boleh lalu ikut dia punya keycap ni. LED dia kita just nampak di antara ataupun between key per key. So LED dia tak terang sangat. Personally saya suka jenis macam ni sebab dia tak terang and dia tak malap sangat. Oh ya, sebut tentang LED ni kan, dia punya switch pun north facing, dia bukan south facing, and that's why dia punya LED tak terang. And sebut tentang LED lagi, macam kebanyakan keyboard techwear, dia jenis per key RGB, kita boleh tukar efek dia menggunakan software techwear B68 Plus. Anda kena tahu satu benda tentang produk-produk techwear, dia tak ada satu center ataupun satu portal yang mana kita boleh kongsikan software tu dengan produk-produk dia. Setiap produk ada dia punya own software. That's why anda kena pergi dekat website dia, anda kena search B68 Plus, download, install, baru anda boleh guna. Anda akan dapat interface yang macam ni. Interface dia bagi saya memang ada feel gaming, simple and user friendly. Ada 3 tab utama, ada lighting, key setting dan juga macro. So dekat tab lighting kita boleh adjust LED keyboard ni. Techwear offer kepada kita 21 mode RGB dekat techwear B68 Plus, dan kita boleh control dia punya brightness, dia punya speed and so on. Lepas tu dekat tab key setting ni, kita boleh custom key yang kita nak sepatutnya. Tapi saya tak tahu kenapa saya tak boleh nak pilih key yang saya nak. Macam contoh,
page up punya key ni, saya nak tukar ke print screen, saya klik keystroke dekat sini, submenu untuk semua key tak keluar. Maybe ada bug lah, but still boleh setting. Saya tekan button print screen dekat laptop, dekat keyboard laptop tu, dia detect and boleh tukar page up kepada print screen button. Saya harap TechWare baiki bug yang ada dekat software dia ni. Dan menu makro ialah menu makro. Anda pun tahu, okay? Alright, dekat bawah keyboard ni agak kosong, just ada 4 rubber feet dan ada button untuk kita pilih jenis connection yang kita nak guna. Kita boleh guna wired, USB-A ke USB-C. Dia bagi kepada kita satu braided cable yang sangat berkualiti. Kemudian kita boleh pilih connection jenis Bluetooth, yang mana kita boleh connect dengan 3 device dalam satu masa. Dan last kali kita boleh guna 2.4 GHz wireless untuk latency yang lebih rendah. Dan dekat bawah ni dia tak bagi kepada kita satu feet stand untuk kita tinggikan bahagian hadapan dia. So saya sangat recommend anda guna armrest kalau nak guna keyboard ni. Bahagian hadapan dia tu dalam 17.6mm, memang tinggi. Okay, build quality keyboard ni solid. Walaupun dia punya chassis tu dia pakai plastik kan, tapi kalau anda pegang dia, anda dapat rasa yang keyboard ni padat, keyboard ni well built. Dekat bawah dia punya keycap tu ada metal plate. Lepas tu dekat bawah dia lagi ada sound dampening foam. Berat keyboard ni dalam 700 gram. Bila kita letak atas meja kan, dia tak akan bergerak dah, dia akan stay dekat situ. Dan tentang switch, TechWare B68 Plus ni datang dengan 4 pilihan Gateron switch. Dia datang dengan blue switch untuk siapa-siapa yang suka dengan tactile, clicky. Lepas tu ada brown untuk tactile, biasanya guna untuk gaming. Lepas tu ada red, lepas tu ada yellow. Keyboard ni jenis hot swappable. Maksudnya kalau anda dah boring dengan switch dia, anda boleh tukar kepada switch lain. Anda buka Shopee, anda type je Gateron switch dan anda beli, anda boleh pasang dekat keyboard anda. Anda pun boleh modify. Macam contoh, anda boleh tambah pelincir. Okey, ini typing test TechWare B68 Plus yang guna Gateron yellow. Okey, last kali tentang bateri Bateri untuk TechWare B68 Plus ni ialah 2000 mAh. Dia punya bateri tu bagi saya biasa-biasa sahaja. Cuma yang best tentang TechWare B68 Plus ni ialah bagaimana TechWare membolehkan kita cek bateri yang ada dekat keyboard ni. Kita kena tekan FN button dengan backspace, and button dari 1 hingga 0 akan menyala, menandakan berapa persen lagi bateri untuk keyboard ni ada. Menarik kan? Okey, apa yang membezakan antara TechWare B68 Plus dengan adik dia B68? Actually tak banyak Bagi saya ada 2 point sahajalah. Yang pertama dari segi connection. Kalau TechWare B68 Plus ni, dia punya connection jenis tri-mode connection. Kita boleh guna wired, wireless 2.4 GHz dan Bluetooth. Tapi adik dia kita just boleh guna wired dengan Bluetooth 5.0 sahaja.
Kenapa pentingnya 2.4 GHz ni adalah untuk elakkan lagging. Dia punya latency rendah. So kalau anda nak guna untuk gaming, better anda beli B68 Plus lah. Kemudian beza dia dari segi design, walaupun kita kata chassis dia sama, dia punya keycap tu totally different. Kalau B68 adik dia datang dengan warna putih dengan hitam. Sangat-sangat simple and tak menarik lah. Kalau abang dia ni B68 Plus, dia datang dengan gabungan warna teal, lepas tu turquoise dan juga warna putih. Of course, ada satu lagi variasi yang anda boleh pilih macam yang saya guna ni. So, ini sahaja perbezaan dia. And dari segi kita kata harga pun tak jauh beza. Kalau yang adik harga dia RM279 Malaysia, dia punya abang ni harga RM299 Malaysia. Beza dalam RM20 sahaja. Dua-dua mampu bagi kualiti yang bagus kepada kita. So, anda decide sendirilah yang mana anda nak beli. Itu saja dari saya. Kalau anda suka dengan video ni, jangan lupa untuk tekan butang like. Jangan lupa untuk subscribe channel YouTube Mona Lisa dan jangan lupa untuk follow saya di Instagram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.